don't forget to subscribe my channel Hang Duk Mana Sas. Assalamualaikum, selamat datang lagi ke channel Hang Duk Mana. Mari kita dengar respon Datuk Lohmat Adam terhadap isu SPRM serbu pejabat peguam Muhyiddin. SPRM pagi ini telah menyerbu firma peguam yang mewakili bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Menurut sumber yang rapat dengan perkara itu, sumber itu mendakwa daulah pegawai daripada badan anti rasuah itu melakukan serbuan ke pejabat firma Guamah Roslidah dan Saravana kurungan RDS. Sumber itu mendakwa pegawai SPRM menuntut hak untuk menggeledah dan merapah dokumen firma tersebut. Okey, mari kita dengar respon daripada Datuk Lohmat Adam. Di akhirnya kita komen macam biasa. Ini secara sudah pasti yang menjadi topik hangat ialah apabila pihak SPRM telah menghantar pasukannya ke satu dua pejabat, iaitu pejabat peguam yang cukup rapat dengan Tan Sri Mahyuddin Yassin, dan mereka hari ini nampak gayanya semakin berpeluh, tuan-tuan, semakin berpeluh. Sebenarnya benda ni kita dah ulas 1-2 hari yang lalu. Saya hari ini barulah mencadang nak buat laporan polis. Dah draft ni pun saya baru dah draft laporan polis ni, rupanya dah masuk dah. Tak sempat kita kita ucap terima kasih kerana pihak SPRM ni cukup efisien. Kita baru sebut, belum sempat buat laporan, dia orang dah masuk. Sebenarnya hari ini saya plan nak buat laporan, satu laporan ke atas Datuk Sri Datuk Rosli Dahlan, di mana saya memetik laporan yang dibuat oleh FMT, FMT pada Free Malaysia Today bertarikh 1 September 2023, dan juga satu mesej atas talian yang telah tular, yang telah mempertikaikan, pertamanya, kenapakah iServe Online Mall tidak dituduh? Setahu saya, belum pernah mana-mana syarikat atau individu yang terlibat dengan IDT, Illegal Deposit Taking, tidak dituduh oleh pihak berkuasa. Apakah terdapat unsur-unsur rasuah atau salah guna kuasa oleh mana-mana pihak dalam penyelesaian ini? Kedua, terdapat laporan kewangan yang melibatkan ratusan juta ringgit yang keluar masuk akaun peribadi Rosli Dahlan melalui akaun iServe Online Mall. Satu siasatan menyeluruh perlu dilakukan untuk mengenal pasti sumber kewangan ini dan ke arah mana aliran keluarnya. Ketiga, bekas peguam cara iaitu Datuk Siti Zainab dikatakan mempunyai hubungan kekeluargaan dengan Rosli Dahlan. Beliau telah dilantik untuk menjadi lembaga pengarah 1MDB ketika beliau ditugaskan untuk menjadi ketika beliau ditugaskan untuk menyiasat dan terlibat dengan satu task force asset recovery 1MDB yang melibatkan dana 1MDB bernilai berbilion dolar Amerika Syarikat, yang mana pada ketika itu Rosli Dahlan adalah juga peguam yang dilantik untuk mewakili 1MDB dalam semua rundingan asset recovery 1MDB. Pelantikan Siti Zainab ini adalah jelas terdapat satu conflict of interest yang sangat serius di dua keadaan, satu jawatan beliau dalam task force, dan kedua hubungan beliau dengan Rosli Dahlan. Tak sepatutnya beliau dilantik. Apakah perlantikan Rosli Dahlan sebagai peguam 1MDB yang melibatkan asset recovery bernilai berbilion dolar Amerika Syarikat ini terdapat campur tangan daripada Tan Sri Mahyuddin Yassin yang pada ketika itu adalah Perdana Menteri Malaysia? Apakah terdapat penyelewengan ataupun salah guna kuasa oleh Rosli Dahlan maupun mana-mana pihak dalam rundingan dan penetapan jumlah penyelesaian 1MDB terutama yang melibatkan Goldman Sachs dan juga MBank? Sebenarnya saya plan nak buat laporan polis ni, tapi belum sempat saya buat laporan polis, sudah pun digeledah pejabat, pejabat Rosli Dahlan dan pejabat seorang lagi lawyer.
saya nampak gayanya di bawah kerajaan baru ni, pasukan-pasukan keselamatan kita, pasukan penguatkuasa kita semakin efisien eh. Baru cakap, belum sempat buat laporan dah diambil tindakan. Pantas. Kita ucap tahniahlah kepada pihak SPRM. Nampak gaya dia walaupun PAS ni semakin panas eh. Nampak gayanya dah mula memaki hampun. Menggelupur nampak gaya dia. Dia cakap kita syok sendiri, tapi dia yang syok pergi tengok live kita buat apa. Buat jaket ke hati dah tu koyak kan. Kalau dah koyak tu janganlah tengok. Okey, silakan soalan di studio. Okey, selain SPRM serbu pejabat peguam Muhyiddin itu kan, ada juga ni SPRM dia buat kenyataan media melalui Tan Sri Azhar Wakil. Dia kata SPRM menerima petunjuk baru berkenaan kes curi REE di Kedah ni. Kita dah beritahu lah, ada beberapa orang sudah bersiap sedia untuk menjadi kluster mahkamah kan? Antaranya Sanusi eh? Kerana kes REE ni dah nampak ada petunjuk baru. Kedua, Razie Jidin ya. Lari-larilah cepat-cepat ya. Yang ketiga, yang dah lari, kita dah tahu dah kat mana kan. Kita ucap terima kasih kepada Abang Sajat kerana beliau telah memberikan petunjuk kepada pihak polis. Jadi so, insyaAllah lah. InsyaAllah lah, tak lama lagi menantu Muhyiddin ni akan sampai di dalam air kita. Dan hari ini juga saya nak ucap tahniah kepada pihak kerajaan Malaysia kerana telah membawa balik seorang lagi eh? Kalau sebelum ni kita tengok Jasmine Lu telah berjaya dibawa balik dan ditahan oleh pihak polis eh? Dan seorang lagi hari ini yang telah berjaya dibawa balik, mahkamah di Amerika telah membenarkan untuk Roger Ng di ekstradisi semula ke Malaysia untuk dibicarakan di Malaysia. So Roger Ng ni sebenarnya pegang banyak maklumat, banyak rahsia. Dalam. Kerana dia bekerja dengan Goldman Sachs Malaysia, dia tahu 100 lebih nama pihak-pihak berkuasa kakitan kerajaan dan sebagainya. Dan jangan terkejut kalau ianya melibatkan orang yang rapat dengan Muhyiddin ini turut mendapat dana daripada Goldman Sachs. So kita nantikan saja Kita masih baca detail lagi. Sebelum ini pegawai SPM juga cuba menyeru pejabat guaman Chetan Jetwani dan Co yang mewakili peguam Muhyiddin. Sumber itu berkata Rosli dalam gambar atas yang juga rakan kongsi RBS merupakan penasihat utama Bersatu dan Presiden Gabungan Parti Bakal Muhyiddin. Sumber itu juga menyatakan bahawa RBS mewakili Muhyiddin dalam fahaman fitnah bekas Perdana Menteri Yutadak Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Sumber itu seluruhnya mendakwa terdapat kebimbangan berkaitan fail berkaitan kes tersebut. Sementara itu SPM mengesahkan sedang menyiasat beberapa individu. Kita tentang, mari terus menyokong kajian perbualan PMI Anwar Ibrahim. Assalamualaikum.